Perompak penyamun jelas tak baik. Perompak penyamun jelas tak baik. Okey, baik. Aku UMNO sokong. Baik, aku UMNO sokong. Okey, baik, baik. Baik, Ahmad. Baik. Okey, kolakraw, apa yang you mau berdiri tu? Okay. Nak rujukkan pukul senak ke jatuhan kau sahas, bukan? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Bawa sekali lagi. Sekali lagi usul. Okey. Datuk Yang Dipertua Peraturan 36-12, saya telah mengusulkan supaya pokok sena dihadapkan ke jatuhan kuasa kebebasan. Dan Yang Dipertua telah mengatakan bahawa dinasihatkan pokok sena untuk menarik balik supaya perkataan UMNO, APCO itu tersebut. Tapi jangan berdegil-degil. Sudah. Okey, sudah duduk, Yaman. Dan saya... Sudah, Yaman. Duduk. Saya belum habis. Masalah ni pun sudah bising saya, Yaman. Yang kita tak boleh behave in civilized manner, itu saja. Ya, Yaman. Kalau seseorang itu diusulkan, kalau dia tidak salah, jatuhan kasa khas itu berarti memutuskan dia. Sama dia ada salah ataupun tidak salah. Saya cukup yakin yang pengurusi jatuhan kasa khas parlimen mempunyai budi bicara ataupun kebijaksanaan yang patut kita terima. Jadi itu 26.1P tadi saya sebut, memang tujuan yang sedemikian. Kita dah putuskan. Jadi kalau Yang Berhormat Pokok Sena menarik, dia tak boleh, tak perlu ada rujuk kepada jatuhan kasa khas walaupun dah luluskan oleh Dewan. Tapi dia tak lulus, dia tak mau menarik, dengan itu diputuskan oleh majlis dirujuk pokok sena kepada jatuhan kasa khas. Jadi Puan Yang Berhormat, Puan Yang Berhormat, Puan Yang Berhormat, tadi Tuan Ketua ada saya tanya Tuan Ketua, apa usul yang seolah-olah diluluskan? Dan Tuan Ketua sudah ada jelaskan bahawa tidak elok ada berguna perkataan itu, full stop. Dan Yang Berhormat Tuan Ketua kata, ya, full stop, ini rekod. Dan yang betul. Yang kedua, saya memang ingat Yang Berhormat Tuan Ketua, pada hari tersebut, apabila Yang Berhormat Ketua Belut bangkit hal yang sekarang kita nampaknya result keluar, bahawa kalau kita buat satu tafsiran mengenai peraturan mesyuarat, ini akan menjadi satu presiden and open the floodgates. Adakah keputusan hari ini bererti sesiapa boleh berdiri di bawah 26.1P atas bahawa ada breach of privilege oleh perkataan-perkataan yang dibuat, dan tentu akan keputusan perlu dibuat? Dan kalau begitu, dalam satu hari bolehlah 100 permohonan atau lebih daripada itu. Boleh. Ya. Lulus tak lulus itu hal yang lain. Kita di sini, di sana bolehlah beratus-ratus usul dikemukakan. Tidak perlu adakan apa-apa parliamentary business. Permohonan di atas peraturan mesyuarat itu sudah cukup satu hari. Dan janganlah kita open the flight gates, perlulah berjaga-jaga. Kita mahu tata tertib, kita tak mahu parlimen tata tertib lalu tu. Kita tak mahu parlimen menjadi sirkus, dan di menjawa siapa yang mula-mula tu. Dan saya harap bahawa perkara ini jangan dipanjangkan oleh kerana ada majoriti boleh buat apa yang sesuka. Ini tak boleh buat. Kita ada tradisi. Kita anggota Parliamentary Convention CPA, kita anggota IPU, will become what a great talk. Saya harap apa yang sudah terjadi, full stop. Saya sudah sebut perkara ini full stop, that's it, diputuskan oleh Dewan. Timbalan speaker. Penjelasan. Sebab penjelasan timbalan speaker. Kuala Krau membawa usul berdasarkan 36-12, bukan 26-1. Ya. Lalu saya tak faham. Ya. Speaker macam seolah-olah
membetulkan usul yang dibawa. Dia bawa 36-12. Baik, dia baik Oman. Baik Oman. Saya sudah sebut tadi Oman. Badan jawatan kuasa hak dan kebebasan mempunyai kebijaksanaan sendiri, Oman. Kita belum memutus salah atau betul sini, Oman. Kita tidak memutuskan salah betul sini. Ya, tetapi kita hanya memutuskan supaya dirujuk, itu saja. Keputusan Datuk, untuk merujuk pun usul yang berhormat, betul. Yang berhormat, sudah Datuk Speaker. Usul. Datuk Speaker, saya menawarkan diri saya dirujuk. Saya tak dengar lagi. Kepung sudahlah, kepung. Datuk Speaker. Lumut. Saya menawarkan diri saya dirujuk ke jawatan kuasa khas sebab saya cakap EPCO UMNO. Duduk ya, Mat. Sudahlah. Timur Timur. Jangan buat begitu. Apa yang berlaku tadi itu silap. Janganlah. Let's not get into that. Don't push it because you're not going to good for Malaysia. Baik. Don't think you're the majority can do what you like. You cannot. Okay, sudah. Majlis dalam jawatan kuasa. Majlis dalam jawatan kuasa. Datuk yang dipertua. Datuk yang dipertua. Saya tak dengar lagi, Oman. Datuk yang dipertua. Jadual. Datuk yang dipertua. Datuk yang dipertua, dengan sebegitu mudah kata siapa setuju tak setuju, tak ada apa-apa perbincangan, tak ada apa-apa perbahasan buat keputusan. Datuk tarik balik tanya profesional dia setuju tarik atau tidak, kemudian balik pula kata bawa ke jawatan kuasa hak. Ini berulang alik ke depan ke belakang. Ini peraturan ya, Man. Tak ada ya, so tak ada perbahasan pun ya, Man. Duduk ya, Man. Yang Mohamad, the right to be heard must be respected. Yang Mohamad, duduk Yang Mohamad. Majlis dalam jawatan kuasa. Tak boleh macam tu. Jadual dah baca. Datuk. Minta Menteri Kewangan memukakan anggaran perbelanjaan bagi semua kementerian. Berdiri ya. Datuk. Datuk. Menteri Kewangan. Datuk. Datuk Pengerusi. Datuk Pengerusi. Saya orang yang melibatkan dalam isu ini. Tidak lebih daripada saya nak mohon penjelasan apa status 473,864,960 dalam anggaran kerajaan mengurus tambahan kedua 209 bagi maksud pegalan B1, B4, B5, B6, B7, B9, B12, B13, B22, B25, B27, B28, B29, B31. Ya, saya tangguhkan persidangan 4 menit.
Kita tangguhkan, baik, tangguhkan. Cipta pokok sendal macam mana? Cipta pokok sendal macam mana? Tunggu.